perempuan muka cantik tapi kentut na'udzubillah baunya. Saya kata bukan saya, bukan saya lah yang kentut. Awak tu yang kentut bukan saya. Saya tak pernah kentut macam tu tau. Sekarang siapa yang kentut, awak ke saya? Saya yang kentut. Tengok memang awak ni penipu lah. Saya yang kentut bukan awak. Yelah awak kentut. Saya suka, sedap bau dia. Sedap? Sedap baunya. Nak lagi? Tak nak. Apa? Nak, nak. Enak baunya. Wah. Oh, sedapnya. Awak nak makan apa, ya? Apa-apa je lah. Awak nak makan bistik? Tak makan daging. Siakap tiga rasa? Saya tak makan makanan laut. Ketam? Allergic. Telur? You, kolesterol. Cendol? Tak nak antiviral. Aiskrim? Nampak tak? Nak saya gemuk. Jadi, awak nak makan apa? Apa-apa je lah. Awak hidang je apa-apa saya makan. Apa-apa saja.